Korang boleh dapat duit macam ni tanpa buat apa-apa. Dalam video kali ini mengenai cara buat duit paling mudah. Dan aplikasi ini legit dan membayar. Aplikasi ini boleh untuk Android, iOS, mahupun guna laptop ataupun komputer korang. Saya ada letak link aplikasi kat bawah. Selepas klik link, korang akan dibawa ke sini. Korang boleh register guna link saya ni dan dapat percuma $5. Klik register to claim $5 USD. Korang boleh sign up guna Google account ataupun sign up guna Facebook. Saya sign up guna Gmail. Masukkan email dan password dan klik continue with email dan korang akan dapat percuma $5. Korang kena confirm email. Klik sini. Pergi ke email korang. Klik verify email. Selepas tu korang scroll ke bawah. Korang kena download aplikasi ini. Aplikasi ni boleh install kat Android, iOS, laptop ataupun komputer korang. Klik download. Download anyway. Klik open dan install. Dah install, klik open. Klik I agree. Okey, cara dia bekerja boleh baca kat sini. Kita tak buat app pun. Hanya share internet lebihan kita saja. Dan dapatkan bayaran. Aplikasi ini legit sebab ramai dah withdraw. Korang kalau nak guna mobile data, klik sini. Yes, kalau nak guna wifi, klik number. Saya guna data sahaja, korang boleh tetapkan limit data. Dan klik done. Korang boleh klik sini. Klik sini untuk login. Masukkan email yang korang register tadi dan password korang dan login. Klik sini dan klik setting. Korang kena on yang ni. Kalau tak on, korang takkan dapat duit. Setting semua macam ni. Korang juga boleh share kepada kawan korang, dan korang akan dapat komisen. Dan kawan korang juga akan dapat percuma $5. Bila duit korang dah cukup $20, korang boleh withdraw. Buat masa ni aplikasi ni legit dan membayar. Ramai dah withdraw dari aplikasi ini. Kalau berminat, korang boleh klik link aplikasi kat bawah ni untuk dapat percuma $5. Bagi yang belum faham boleh komen kat bawah. Jangan lupa bagi sokongan, like, komen, dan subscribe. Terima kasih.